Alamin Allahumma salli wa sallim wa barim ala sinina Muhammad wa ala alihi wa sallim salli. Muslimin dan Muslimat rahimakumullah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah syukur kita pada Allah Ta'ala Dengan limpah kurnia taufik hidayatnya telah diperkenankan kita Sama-sama pada petang yang mulia ini untuk kita meneruskan program tazkirah syawal kita dalam menghalusi salat. Ya para jemaah sekalian semua apa khabar? Alhamdulillah mudah-mudahan Allah panjangkan umur dalam sihat walafiat. Disembuhkan semua penyakit, dikabulkan sekalian hajat. Ditanamkan iman dan taqwa, dibukakan pintu ma'rifat. Dan ditemukan kita dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Mendapat barakah dan syafat baginda. Allahumma amin. Ya Rabbal Alamin. Ya para jemaah yang dimuliakan Allah, Allah, Alhamdulillah dalam penyambungan pembelajaran kita pada hari semalam kita sedang membicarakan daripada perkara-perkara yang membatalkan salat. Kita dah sebutkan 10 perkara daripada perkara yang membatalkan salat. Selain daripada berhadas besar atau berhadas kecil, kita bercakap walaupun dengan satu huruf yang boleh faham atau dengan dua huruf walaupun tak faham seperti kita berdehem. <coughs> ha, tetapi kalau sekiranya ada orang dia sakit sangat tekak sampai tak keluar suara. Nah, kalau sekiranya tak betulkan dia punya eh, voice box dia tu, kan? maka nak keluar suara tak boleh. Maka membaca Fatihah wajib ada keluar suara. Jadi kalau sekiranya yang bertembung demikian, maka dia berdehem itu atas dasar darurat <coughs> atas dasar darurat untuk membolehkan dia ...membaca Fatihah walaupun secara perlahan. Ha, tetapi kalau dia boleh baca Fatihah dengan cara perlahan... ...cuma tak kuatlah suara dia kerana dia jadi imam. Jadi dia nak betulkan tekak dia itu... Ha, ...maka itu di, dilarang, tak boleh. Kenapa? Sebab itu, itu dah kira seperti... ...dia bercakap, berkata-kata. Dan di sini saya nak tegaskan... ...berkata-kata itu dengan mengeluarkan suara. Walaupun dengan cara dia tutup mulut... Jadi ada orang mengatakan kita tutup mulut, jadi kita <coughs> dekat dalam. Sama saja suara tu tetap keluar ya. Ha, jadi di sini keluar suara itu dengan dua huruf walaupun tak faham maka itu membatalkan salat kita. Ha, tetapi ini dalam mazhab Imam Syafi'i rahimallahu taala ya. Ha, dalam mazhab Imam Ahmad bin Hanbal ya. Uh, ...itu tidak dikira sebagai bercakap-cakap... Uh, ...tetapi tidaklah membatalkan salat. Itu pada pendapat Imam Ahmad bin Hanbal. Uh, jadi kita dalam perkara salat ni ...kita pegang satu mazhab. Melainkan kalau dalam darurat sahajalah... ...boleh kita pegang pendapat yang lain. Ya? Kalau tidak, jangan kita bertukar-tukar. Takut nanti kita dinamakan orang yang... ...mencari kemudahan sahaja. Dan kita juga telah mengatakan... ...daripada perkara yang membatalkan salat itu kalau kita bergerak tiga anggu, uh, bergerak anggota besar kita tiga berkali berturut-turut ha, seperti tangan kita terkibas-kibas waktu kita sami Allah liman amida ataupun kita dalam masa kita uh, kita kata dalam masa kita rokok kita punya rokok kita macam spring ya ha, itu semua bergerak tiga kali berturut-turut atau kita melangkah satu dua tiga ha, maka itu semua membatalkan salat kita ya jadi sini kalau kita nak melangkah kerana saf depan ada ke keusungan. Ha, maka kita langkah dua sekali langkah, stop. Ha, stop tu kira-kira macam tomat nina lah. Macam kita kata subhanallah. Sekali langkah lagi, stop. Ha, macam tu. Ha, jadi kita taklah tiga kali berturut-turut. Kenapa dia macam tu? Kerana tujuan salat tu ialah perbu perbuatan yang khusus. Dengan bacaan yang khusus. Yang dimula dengan takbir. Dan dikhatamkan dengan taslim dengan salam. Itulah salat. Jadi kalau sekiranya kita bergerak, kita dah melangkah macam orang yang tak salat, ha, itulah sebab dikatakan membatalkan salat. Baiklah para jemaah sekalian, jadi kepada mereka yang ada bertanya pada saya melalui FB, melalui dalam skrin ni semalam ya, ha, semua saya dah jawab, boleh refer balik kepada FB saya ataupun kepada skrin yang semalam punya pengajian. Ha, maka hari ini saya masuk lagi tambahan kepada perkara yang membatalkan salat. Iaitu yang ke-11. Yang ke-11 dia perkara yang membatalkan salat. Mendahului imam dengan dua rukun fi'li. Maupun yang rukun fi'li yang panjang ataupun pendek. Seperti seorang makmum yang rokok. Kemudian aktidal. Kemudian pergi ke sujud sedangkan imam masih belum ke, masih dalam keadaan berdiri. Ha, jadi ini kita pula jadi makmum. Tapi kita lebih dulu pada imam. Lebih dulu pada imam dua rukun perbuatan. Dua rukun fi'li. Fi'li itu perbuatan. ya. ah ha, jadi imam tengah masih berdiri. Baca surah. Ha, kita pun Allah Akbar rukuk. Ini satu kali kita kena ya, mendahului imam. Satu fi'l rukun. Kemudian sam, imam masih berdiri. Kita sami Allah lima nama dia. Ini dua. Ha, ini dah dua rukun dah kita. Dah mendahului dah, imam. Kemudian bila kita pergi ke sujud. Maknanya kita sudah melebihi dua rukun fi'li. Fi'li mendahului imam apa jadi? batal salat kita kenapa? kerana itu bukan orang yang ikut imam kalau ikut imam ikut tu maknanya belakang imam ni dah dia ke depan pula ha, kalau dia sekiranya dia rokok dulu imam belum rokok dia rokok baru satu rukun ha, kemudian imam pun rokok ha, kemudian imam belum rokok belum melorok aytidal dia aytidal jadi dia sentiasa mendahului imam satu rukun maka hukumnya haram hukumnya haram kenapa kerana hadis nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabdanya arti maksudnya apakah tidak takut seseorang kamu yang akan ditukarkan mukanya kepala dia kepala himar ya apabila dia tu mendahului imamnya dalam rukuk dan dalam sujud dan begitulah juga dalam semua perbuatan dalam solat ha, jadi di sini apabila dia tu eh, belum lagi imam belum rukuk dia sudah rukuk Ha, kemudian imam rokok, kemudian imam mulai itidal, dia lah itidal. Haram, berdosa. Nanti besok akhirat, Allah bangkitkan dia dengan kepala hemar. Ada satu murid masa tu dia belajar di Mekah lah ya. Dia belajar dan kemudian dia, tuan guru dia membacakan hadis ini. Dia pun rasa macam question mark. Eh macam mana Allah nak ubahkan muka dia jadi kepala muka hemar. Jadi dia try lah satu masa dia try. Ha, kemudian imam pun belum rokok, dia rokok dulu. Imam belum etidal, dia dah etidal dulu. Ha, imam belum sujud, dia dah sujud dulu. Ha, jadi, apabila dia pulang daripada apa, ha, Masjidil Haram ni kat Mekah ni tuan-tuan ni. Ini diceritakan oleh tuan guru saya waktu saya belajar kat Mekah. Apabila dia pulang daripada Masjidil Haram, dia pulang ke rumah. Isteri dia terkejut tengok muka laki dia. Laki dia kata, kenapa? Abang tengok muka abang kat cermin astagfirullah bila tengok kat cermin Allah taala jadikan telinga dia mula besar mata dia pun kening pun dah jadi panjang sudah cap, macam na'udzubillah muka hemar ha, itulah dia tuan-tuan ya ha, jadi dengan sebab itulah di sini kita jangan cuba-cuba nak melanggar apa yang telah ditetapkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ha, namanya kita makmum ikut jadi kita ikutlah di belakang imam ha, jadi ingat kalau kita melebihi imam dua rukun perbuatan ya melebihi dua rukun perbuatan batal solat kita. Ya, yes, seperti kita dah contoh tadi, imam masih lagi tengah baca -a -a surah, kita dah rokok, kemudian belum lagi imam rokok, kita dah etidal, imam masih lagi baca surah lagi, kita rokok pergi sujud, terus batal kita punya solat kita. Ha, itu termasuk juga lah kalau yang lain-lain. Umpama yang lain, yang lain-lain itu -lain macam mana? Yang lain-lain itu -lain umpama kalau sekiranya imam tengah masuk dalam rokok, ha, kita kita pun ikut imam. Tapi kita tidak dulu. Kita sujud. Kemudian kita duduk. Ha, jadi kita dah dua rukun lebih pada imam. Ha, batal salat kita. Ya. Yeah. Hal ini dapat membatalkan salat jika dilakukan dengan sengaja dan mengetahui akan hukum. Jikalau sengajalah, ya. Yeah. Tak lain halnya jika kerana lupa dan tidak mengetahui hukum. Eh, dia tak belajar, dia tak tahu hukum. Ya. Yeah. Maka tidak batal salatnya. Akan tetapi gerakan tersebut tidak terhitung dan wajib baginya untuk mengulangi satu rakaat setelah salamnya imam. Ha, macam tu. Dia tak belajar, dia tak tahu yang tu tak boleh atau dia terlupa. Jadi dia sudah melebihi pada imam dua dua rukun. Apa jadi? Jadi dia punya salat dia sah, imam pun pergi sujud, kemudian dia pun tunggu imam kat sujud. Maka sahlah salatnya tapi tak sahlah maaf, tak sahlah rakaat dia. Jadi rakatnya satu yang dia lebih pada imam dua su sujud tu aa, maka di sini aa, dia aa, dua, dua dua rukun fakli tu maka tak sah maka dia kena tambah satu rukun lagi. Katakanlah itu berlaku pada rakat yang pertama. Jadi apabila nanti lepas beri salam imam beri salam pada rakat keempat, dia pun bangun kenapa nak nak, nak, nak kita kata gantikan rakat pertama kita yang yang sudah rosak kerana kita mendahului imam. Itu pun kalau dia tahu, kalau dia teringat. Kalau tak teringat, habis macam mana ustaz dia dulu tak belajar, dia tak tahu. Ha, jadi orang yang tak tahu ni orang jahil ni, diampunkan, dimaafkan. Ha, kalau kita dah pernah buat macam tu, kita pun minta ampunlah pada Allah. Ya, ha, itulah dia. Dan yang ke-12 dari perkara yang membatalkan salat, tertinggal imam dengan tertinggal imam dengan dua rukun fi'li tanpa terdapatnya uzur. Ha, ya Perinciannya sama macam tadi... Ha, dia tertinggal pada imam pula... Dia lambat pada imam... Tanpa uzur... Ha, jadi umpamanya dia salat dengan imam... Imam dah rokok... Dia tak rokok lagi... Dia baca surah lagi... Imam dah aytidal... Dah dua rukun dah ni... Dia masih lagi baca surah lagi... Imam pun sujud... Ha, maka dia punya salat ni sudah batal... Kenapa? Kerana dia sudah lambat pada imam... Dua rukun fi'li... Ini kalau tanpa uzur... Ha, kalau ada uzur ha, Uzur yang dibolehkan lambat pada imam ialah Kerana kita nak sempurnakan yang wajib Apa dia yang wajib? Iaitu baca fatihah ha, Baca fatihah itu wajib Itu adalah rukun ha, Jadi kalau sekiranya dia nak menyempurnakan bacaan fatihah dia itu ha, Maka dia diberikan kemaafan Sampai tiga rukun fi'li yang panjang ha, Itu ada beza sikit ha, Ini kalau kita sebut ni. Dua rukun ni kalau dia cepat pada imam atau dia lambat pada imam, batal salat dia. Ha, kalau sekiranya tak ada uzur. Tapi dia ada uzur. Uzur dia tu kerana dia baca fatihah lambat. Ha, imam sebenarnya baca fatihah dah sederhana. Tapi kerana dia ni was-was. Ya? kena budu. Ha, lambatlah dia tu. Ha, imam dah rokok. Dia masih lagi. Ia kena Ha. Kemudian lepas tu imam dah etidal. Ah ha, kemudian imam dah sujud. Kemudian imam duduk. Kau dia masih lagi dengan fatihah. Imam pun sujud yang kedua. Maka di sini dia tinggal dua pilihan. Imam nak ikut imam, dia terus terjun. Terus terjun ikut imam. Dan dia punya rakat tu tak dikira. Dan nanti dia tambahkan satu rakat selepas imam salam. Ataupun dia pun niat mufarakah. Aku bercerai pada imam. Ha, itu bagi orang yang ada uzur... Iaitu kerana nak sempurnakan... Fatihah Dia diberikan keuzuran sehingga... Sampai imam sujud yang kedua. Kalau imam angkat kepala pada sujud kedua... Dia belum buat keputusan... Salat dia batal. Ha, nampak tuan-tuan ya? Ha, jadi itu dia punya hukum dia. Ha, tapi ukuran Fatihah tu... Ialah kalau sekiranya... Dia datang masuk... Uh, Masbuk lambat. Ha, imam tengah semayang... Dia pun Allahu Akbar... Dia baru baca, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillah Rabbil Alamin, imam pun rokok. Ha, itu kita berhenti, tinggalkan fatihah, terus rokok ikut imam. Ha, kita sudah dikira dapat satu rakaat, ha, sebab kita dapat rokok sama-sama imam. Tapi kalau sekiranya kita datang awal, Allah Akbar kita boleh baca fatihah, imam pun baca surah panjang. Ha, tetapi kita baca fatihah ni lambat, sebab kita ni was-was. Imam rokok kita tak ambil lagi padahal ke orang biasa tu dah habis dah, dah dah sempurna dah Fatihah dia tapi kita tak ambil lagi imam itidal kita tak ambil lagi Fatihah imam sujud imam duduk imam sujud kedua kita kena buat keputusan seperti yang kita sebutkan tadi Allahu alam Dan perkara yang ke-13 yang membatalkan solat kita ialah membatalkan solat meskipun tidak dilakukan Iaitu dia niat untuk membatalkan salat. Ada ha, dia niat nak batalkan salat. Tengah-tengah semayang, dia dia rasa tak sedap lah. Dia nak batalkan lah sejumlah salat dia. Niat membatalkan salat, itu sudah batal salat dia. Walaupun ha, walaupun dia tidak membatalkan salat secara secara resmi. Ha, dia masih nak continue tapi dia sudah niat nak batalkan salat. Niat akan membatalkan salat meskipun tidak dilakukan batal salat itu. Ha, begitu juga jika akan merubah niat. Ha, jadi sini dia niat nak batalkan salat. Kini kita kena faham perbezaan niat dengan lintasan. Kadang-kadang setan ya tengah-tengah salat setan datang. Ha, batalkan salat aku nak berhenti. Lah. Eh aku bukan nak berhenti. Tapi itu datang perasaan. Itu perasaan. Itu bukan niat. Niat tu apa? kesungguhan untuk buat sesuatu itulah nama niat al azmu ala fi'li syai kesungguhan untuk buat sesuatu sungguh-sungguh ha, aku nak batallah solat dalam hati ni ha, aku nak batalkanlah solat ni batallah solat dia walaupun dia tak batalkan secara eh, secara fizikalnya ha, jadi jangan jangan buat main-main niat ya innamal amalu bin niat. setiap amalan tu bergantung kepada niat ya Begitu juga jika akan merubahkan niat salatnya untuk salat yang lain. Maka batal salatnya. Hal ini jika dilakukan dengan sengaja dan mengetahui hukum. Ha, dia nak salat fardu az-zuhur. Ha, kemudian dah tengah-tengah salat. Eh, aku nak salat fardu asar lah. Astaghfirullah. Ni tengah-tengah salat dia tukar niat. Tak boleh, tak boleh. Tak boleh tukar niat. Kalau nak niat, zuhur-zuhur lah. Ya? Ha, tetapi kalau sekiranya Ha, dia punya niat itu ada sikit ha, terkeliru terkeliru tu bagaimana umpama dia angkat takbir Allahu Akbar aku nak aku salat fardu asar tapi nak salat zuhur tapi tersebut asar eh habis ustaz saya tersilap lah ah, ha, tersilap astagfirullahaladzim betulkan balik takbir tu mana takbir tu jangan pakai mana tak sah <coughs> batalkan tu dengan dehem <coughs> ah, ha, lepas tu angkat takbir yang yang betul lah ah, ha, itu kalau sekiranya pada awal Ha, jadi kalau sekiranya di tengah-tengah salat ni... Ha, tengah-tengah salat... Eh... Aku nak salat fardu asar lah... Kenapa aku niat zuhur pula? Ha, di situ juga... Batallah dia punya salat dia tu... Ya... Ha, Mana dia sudah nak tukar niat... Dia nak tukar niat... Untuk nak salat asar... Tak boleh... Ya... Hal ini dilakukan dengan sengaja... Dan mengetahui hukum... Kalau dia buat dengan sengaja... Kalau dia tahu hukum lah... Kalau dia tak tahu hukum tu... Dimaafkan lah... Ya... Kecuali jika merubah salat fardu menjadi salat sunat mutlak. Ha, melainkan, kalau daripada salat fardu, kita nak jadikan dia salat sunat mutlak. Sunat mutlak tu sunat semata-mata sunat sahaja. Ha, itu diharuskan. Maka tidak batal. Ha, seperti, masalah ini adalah jika seorang salat fardu secara sendirian. Kemudian mendapatkan jemaah sedang salat fardu yang sama dengan salatnya. Ha, dia semayang sendiri Allah barakah semayang fardu kemudian lepas tu datang satu grup dan semayang jemaah semayang fardu zuhur juga eh alamak aku terlepas lah rugilah aku tak dapat pahala jemaah ni ha, jadi sekarang dia salat ni dia kira salat sunat ha, dia pun tapi tak boleh bakal gitu saja tak boleh saya dah sebutkan dalam pelajaran yang lepas kita bila nak berhentikan salat dia tak boleh lepas gitu saja dia kena komplitkan sampai salam Ha, kita pun rokok, etidal, sujud, duduk sujud... Tahiyat akhir bersalam. Habis ustaz baru satu rakaat. Walaupun satu rakaat, itu dapat pahala satu rakaat sunat. Ha, baru ustaz, saya baru dua rakaat. Ha, dua rakaat dapat pahala su sunat dua rakaat. Ha, itu jadi pahala sunat saja. Ha, kemudian dia pun selepas selesai... Dia join pula grup yang semayang berjemaah. Jadi dapatlah dia pahala solat fardu zuhur berjemaah. Ha, itu perkara tu jarang-jarang juga kita dengar tuan-tuan ya... Ha, jadi, bagus kalau kita dapat ilmu ni dapat kita amalkan. Kita datang ke masjid, kita tengok tak ada orang nak semayang jemaah kita. Kita pun Allah Akbar, tiba-tiba datang satu kumpulan salat berjemaah. Ha, jadi, kita boleh uh, uh, cepatkan salat kita. Dan dengan itu, kita boleh uh, salat berjemaah dengan orang yang bergrup itu. Ya? Yang ke-14, perkara yang membatalkan salat. menggantungkan niat membatalkan solat dalam hati menggantungkan niat untuk nak batalkan solat dalam hati jadi dia gantungkan niat niat dia apa niat dia tu kalau sekiranya kalau aku solat ini kalau orang tua aku datang aku batalkan solat aku dia niat macam tu astagfirullah ha. jika datang orang tuaku maka aku akan membatalkan solat maka solatnya menjadi batal walaupun orang tuanya tak datang apa ha, pasal apa? Salat ini mesti confirm. Confirm lillahi ta'ala. Kalau lah salatnya itu ada. Kalau orang ni datang, salat aku batal. Jadi, Allah barakus fardu zuhur. Empat rakaat. Kal, kerana Allah... Ha, kemudian dalam hati kata ya Allah, eh, kalau sekiranya orang tua aku datang aku batalkan salat aku ha, maka di situ juga batal salat dia kita dah sebut tadi kan niat membatalkan salat sudah batal lah salat di situ juga. Walaupun dia belum batalkan. Walaupun orang tua dia belum datang lagi. Hanya sekadar niat menggantungkan batal salat dengan sesuatu keadaan yang lain. Maka itu membatalkan salat. Begitu juga apabila dia ragu untuk membatalkan salat. Maka hukumnya adalah dapat membatalkan salat. dia ragu nak batalkan tidak. Nak batalkan tidak. jadi meragu untuk membatalkan ketidak, membatalkan tidak, maka itu pun sudah dikira batal salat dia. Eh, kenapa Ustaz? Ha, sebab tu di sini salat ini kena 100% confirm. Ha, jangan ada perasaan. Kalau perasaan datang, okey. Kita, kita tepiskan dia. Jangan diperlilikan. Tapi kalau kita tersangkut dengan perasaan tu, eh, aku nak batal ke tidak, eh? Nak batal ke tidak? Di situ juga salat kita sudah jadi batal. Ha, jadi kita ingatlah ya, kalau sekiranya kita dalam salat, kita masa rasa seperut lain macam eh nak batalkan salat ke tidak jangan, itu semua perasaan perasaan, kalau dipegang perasaan tu, dia akan menjadi niat bila dia jadi niat, niat tu apa kesungguhan, ha, maka jadilah dia tu batal salat dia alhamdulillah para jemaah sekalian dalam pelajaran kita, kita telah cover beberapa perkara daripada mula rukun salat sampailah kepada sunat-sunat salat dan kepada perkara makro-makro salat dan perkara yang membatalkan salat dah selesai kita daripada perkara yang membatalkan salat maka masuk kita pada petang ini dengan membicarakan amalan-amalan yang sunat dilakukan setelah selesai melakukan salat ha, jadi kita dah beri salam Assalamualaikum Warahmatullahi Assalamualaikum Warahmatullahi apakah yang disunatkan ha, pertama sekali disunatkan kita membaca istighfar tiga kali. Ha, kita baca istighfar astaghfirullahalazim. Ha, baca kalau boleh baca yang komplit. Astaghfirullahalazim. Alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ha, baca istighfar komplit itu sampai waktu bulan itu kalau dibaca tiga kali maka dia ampunkan dosa dia walaupun sebanyak buih di laut masya-Allah Duit tak terkira. Walau sebanyak itu dosa pun diampunkan dengan kita baca Astaghfirullahalazim Alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih ha, Itu baca tiga kali. Ha, Ustaz saya tak sempatlah masa nak baca panjang macam tu Ah ha, baca Astaghfirullah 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 Sekurang-kurang ada istighfar lepas pada salat. Ha, selepas kita baca astagfirullah, ha, Rasulullah SAW pun pernah juga baca astagfirullah saja, ya tanpa komplitnya tu. Dan kemudian Nabi SAW membaca Allahumma antas salam aminkas salam. Ha, ya, itu semua sunat. Yang kedua, selepas baca istighfar, ya, baca istighfar tiga kali, kalau nak panjang lagi bagus, tak panjang yang ringkas, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Letakkan tapak tangan kanan atas ubun-ubun kita ha, atas ubun kita mana atas kening kita ya dan wajah kita ini kening ha, ini wajah kita ha, ini dahi kita ya ha, kita letakkan dia maupun di atas songkok ke atas serban ke atas telekom pun tak apa kita letakkan tapak tangan kita atas dia dengan kita baca apa baca asyhadu alla ilaha illa huwar rahmanur rahim allahumma azhib annil hamma wal hazan oh apa tu ustaz Oh, panjang sikit. Sikit dia ya, panjang, tak banyak. Ashadu <tik> an la ilaha illa huwa rahmanur rahim. senang kan? Bukan susah. Ashadu <tik> an la ilaha illa huwa rahmanur rahim. kemudian, Allahumma azhib anil hamma wal hazan. Apa sekali lagi Ustaz? Allahumma azhib <tik> Anil an hamma wal hazan. Ha, Allahumma azhib anil an hamma wal hazan. Apa dia tu? Ya Allah, le, le, le jauhkan daripada aku azhib anil an daripada aku hamma kerisuan, kerisauan wal hazan dan kesedihan. Ha, jadi minta Allah lapangkan fikiran kita jadi letak kata atas tangan kanan kita atau dahi kita. Ah ha, biasa pun kita nampakkan lepas orang bersalam assalamualaikum dia pun baik letak tapak tangan dia sapu kat muka dia. Ha, tapi ada bacaan dia. Bukan letak tapak tangan saya kat muka tak ada. Ada dia bacaan yang saya sebutkan tadi. Ashhadu alla ilaha illa huwar rahmanur rahim. Allahumma azhib 'annil Hamma wal hazan ha, Senang Video ni pun recorded dalam FB Nanti tuan-tuan boleh buka play lagi Play lagi sampai tuan-tuan boleh Ingatlah insyaAllah mudah ya ha, Kemudian lepas tu baru kita baca Allahumma antas salam Wa minkas salam Fahayyina rabbana bis salam Wa dikhilnat Jannah salam tabarakta ha, rabbana wa ya zal jalali wal ikram. itu doa yang biasa kita baca lah kan. Ha, biasa orang semua dah tahu dah tu ya. Ha, kalau tak tahu boleh buka kitab ha, menghal, apa ni orang kata menghalusi salat ataupun mari mari salat ya. Ha, jadi semua ada sebut. Ha, kemudian kalau sekiranya kita boleh tambah lagi Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik ha, itu minta Allah ya Allah tolong aku atas aini ala zikrika untuk zikir padamu tolonglah aku untuk zikir padamu wa syukrika dan syukur padamu wa husni ibadatik dan baiknya ibadatku padamu ha, itu kita minta Allah bantu kita ha, setelah bacaan zikir yang kita selalu baca tu ha, kemudian kita bacalah ayatul kursi adalah ha, dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang membaca ayatul kursi setiap selesai salat fardu, ha, dengan baik-baik ya. Siapa yang membaca ayatul kursi setiap selesai salat fardu, maka tidak ada yang dapat mencegahnya untuk masuk syurga kecuali mati. Maknanya kalau dia mati terus masuk syurga. Allah, bagus ni. Apa dia? Ayatul kursi. Allahu la ilaha illa wal hayyul qayyum sampailah akhirnya ya ha, itu jangan lupalah bacakan setiap lepas lima waktu solat fardu ha, solat fardu lah ya dan kemudian membaca zikir subhanallah 33 kali alhamdulillah 33 kali na Allahu akbar 33 kali Kemudian ditutupkan Allah Akbar yang ke-33 tu masukkan La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir ha, eh ustaz lain sikit lah ha, tak apalah yang selalu kita baca akbar, kabirah, kathirah, Allah Akbar Kabira hamillah kathir wa subhanallah bukrat wa silah ha, itu pun boleh juga jadi lepas kita baca Allah Akbar Allah Akbar Allah Akbar kita pun tutup yang kali 33 tu dah habis akbar, kabirah, kathirah, Allah Akbar Kabira alhamillah wa ha, wa boleh kita baca tu ata baca Allah Akbar kabira walhamdulillah hamdalah kathira la ilaha illallah wa la syarikalah laul mulku wal hamdu wa huwa ala kulli syaiin qadir. Ini ada hadisnya. Jadi Dari hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang bertasbih setiap selesai solat sebanyak 33 dan takbir 33 dan tahmid 33 iaitu subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33 maka jumlahnya 99. Kemudian disempurnakan pada bilangan yang ke-100. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lahul mulku wa lahul hamdu. wa huwa ala kulli syain qadir. itu pun dah cukup dah tu. Ya? La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lahul mulku wa lahul hamdu. Wahwa ala kulli syain qadir. siapa yang buat macam tu? Diampunkan dosa-dosanya wala sebanyak buih di laut ha, macam tadi juga ya sebanyak buih di laut masya-Allah ha, itulah tuan-tuan kelebihannya kita baca zikir-zikir ni dan saya pun dah sebutkan juga dalam hadis yang kelebihan zikir ini di mana ha, golongan sahabat-sahabat yang fakir miskin daripada Muhajirin datang mengandu pada Nabi SAW... alaihi wasallam ya Rasulullah orang-orang kaya mereka salat... kami pun orang orang kaya puasa kami pun puasa Orang kaya bersedekah kami tak dapat sedekah. Jadi mereka mengadulah mereka tak dapat pahala yang sama seperti orang kaya. Nabi pun kata, "Nak aku ajarkan pada kamu amalan yang di mana lebih baik daripada segalanya itu?" Maka jawab sahabat, nak ya Rasulullah. Nabi kata, setiap lepas mayang, jangan tinggalkan. Subhanallah 33, Alhamdulillah 33, Allah Akbar 33. Dan diakhirkan dengan, La ilaha illallah wa la syarikalah, laul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli syain qadir. Maka itu lebih baik daripada orang bersedekah, orang berjihad, fisa bidillah. MasyaAllah. Jadi orang miskin ni pun buatlah. Ha, lepas tak berapa lama orang miskin ini datang lagi. Ya Rasulullah kami punya rahsia sudah diketahui oleh orang kaya. Orang kaya pun dah dengar dah. Orang kaya pun buat juga. Oh zaman dulu tuan-tuan orang kaya dulu kuat ibadat. maaflah ya. Ha, bukan leka dengan dunia. Ha, jadi orang kaya pun dah buat. Habis mereka mengadu pada Nabi. Nabi kata zalika fadlullah yu'tihi may yasha wallahu dzul fadlil azim. Itu semua adalah kurnian Allah. Yang Allah Ta'ala beri kepada siapa yang Allah kehendaki Allah mempunyai kurnian yang luas Jadi macam itulah dia tuan-tuan dan puan-puan ya? ha, Kita reda lah apakah Sudah ketentuan Allah Ta'ala Dan seterusnya membaca doa Seraya mengangkat kedua tangan ke arah langit Kemudian mengusap wajah dengan kedua tangannya setelah berdoa. Jadi doa tu mengangkat tangannya tada mengadap ke arah langit. Dan nah, setelah selesai doa dia tu, dia menyapukan muka dia. Ini semua dalam hadis ya. Ha, di mana ha, dalam sepotong riwayat Nabi SAW bersabda, Apakah kamu ingin aku tunjukkan amalan yang dapat menyelamatkan kamu daripada musuh kamu dan melancarkan rezeki kamu? Ber, maka berdoalah kepada Allah pada malam hari atau siang hari. Maka sesungguhnya doa merupakan senjata orang mukmin. Doa adalah senjata orang mukmin dan rukunnya agama dan cahaya langit serta bumi. Ha, begitulah dia tuan-tuan ya. Ha, dalam hadis lagi, hadis panjang lagi. Ha, jadi ada sebab apa hikmah ustaz kita mengadapkan tangan kita ke langit. Ha, memang ada hikmahnya lah ya. Ha, jadi insyaAllah tuan-tuan dan puan-puan ha, saya rasa sampai situ saja. InsyaAllah kita akan sambung lagi. Ya? Akan rahsia hikmah tangan kita tak ada ke langit dan lagi apa lagi sunah-sunahnya lepas daripada salat kita. Insya-Allah dengan itu saya kita berhenti pada eh, faedah antara hikmah angkat tangan ke arah langit wallahu aalam. Ha, kita sambung pula eh, dalam pelajaran kita iaitu pelajaran mengenai korban ya. Ha, jadi ada orang tanya beberapa masalah korban. Jadi saya rasa baik untuk kita jelaskan sekali dalam eh, tazkirah kita ini. Ha, jadi tuan-tuan dan puan-puan semalam kita dah sebutkan ya... Kalau kita buat korban... Bukanlah kita makan sepenuhnya... Kita eh, berilah kepada orang fakir miskin... Kita berilah pada kaum kerabat... Tapi kalau kita nak makan boleh... Tapi yang lebih daripada satu per tiga... Dan yang lebih daripada satu per tiga... Ha, tapi kalau yang bagusnya kita tak, tak sampai satu per tiga pun tak apa... Kita cuma makan yang sedikit ambil berkat... Yang lebih kita bagi kepada orang ramai yang fakir miskin... Ya? Ha, yang bagusnya kita bagi yang mentah. Ha, bukan yang dah masak, yang mentah. Ha, sebab mereka dapat rasa dan mereka nak simpan atau sebagainya terserah pada mereka. Ha, jadi kalau sekiranya kita yang buat korban kat negeri miskin, kita tak bawa balik kam daging kambing tu ke, ke negeri kita. Kita tak bawa balikkan daging lembu tu. Ha, jadi biarlah kita niat sedekah pada orang fakir miskin sana. Ha, tapi kalau kita buat korban di Australia dia akan hantar balik ke negeri kita ya? jadi kita dapat ambillah apa yang kita nak ha, tapi kalau dia hantar balik pada negeri kita pun janganlah kita ambil semua untuk diri kita kalau semua kita dah makan untuk kita itu bukan korban namanya ya. Ha, tapi kita ambillah sebagian sedikit yang lebih kita sedekahkan kepada fakir miskin ataupun orang susah atau saudara mara pun boleh oh, Ustaz, saudara mara saya semua orang senang-senang tak apa, orang senang-senang pun tak apa sebab apa? ini dari korban barakah supaya semua dapat keberkahannya Ah, ha, begitulah dia tuan-tuan dan puan-puan ya. Ya pada semalam kita dah sebutkan tentang perkara-perkara yang menyentuh menye dalam masalah korban. Dan sekarang hari ini saya akan menyambung lagi. Ya semalam kita dah sebutkan orang yang nak dah tempah korban. Maka disunatkan. Jangan dia potong rambut, jangan potong kuku, jangan cukup bulu ketiak. Semua jangan. Stop tunggu dulu daripada satu Zulhijjah sampailah hari sembelih korban dia. Ha, tapi dalam mazhab Hambali wajib. Ha, dalam mazhab Maliki sunat. Ya ha, maaf dalam mazhab Maliki harus nak potong boleh. Tapi mazhab Hambali wajib ya, dijaga jangan dipotong rambut dia semua. Ha, itu dalam mazhab Hambali. Mazhab Abu Hanifa, mazhab Hanafi kata ha, harus nak potong boleh tak potong pun tak apa. Ya. Ha, baiklah sekarang ini ha, kita masuk pada sunat yang kedua bagi orang yang menempah korban tu Sunat baginya ingin berkorban untuk memotong sendiri haiwan korban. Ha nak potong sendiri. Ha dulu kalau buat kat tanah air kita kat Singapura, ha kita boleh potonglah kalau kita nak potong. Ha tapi sekarang dah tak ada buat kat Singapura ya. Ha kita buat kat negeri-negeri lain ha, ataupun kita wakilkan orang. Ha kita wakilkan orang buatkan sembelih korban kat Thailand ke, kat Filipina ke, kat Bangladesh ke. Ha jadi tak apalah kita tak sembelih sendiri. Ha, tapi kalau kita mampu sembelih sendiri, ha, ni, umpama kita kita berada di negeri ke, Thailand, kita berada di Kemboja, kita berada di Bangladesh, kita nak sembelih singa tangan kita itu lebih baik, itu lebih afdal lagi. Dan disunatkan untuk ikut menyaksikan pemotongan bagi seorang yang mewakilkan pada orang lain. Jadi kita tak tak potong, tapi kita wakil orang. Sunat kita saksikan. Eh, Ustaz, ini kat luar negeri macam mana kita nak saksikan? Ha, tak apalah, kat, kat, luar negeri memang kita tak pergi. Tapi kalau kita pergi, ha, pergilah kita tengok orang sembelih korban, kita punya korban, ya? Ha. Sunat dia suruh saksikan. Sebab Nabi kita SAW perintahkan pada Sayyidina Fatimah, Wah, oh, Fatimah, lihatlah akan korban yang disembelih itu kerana sebelum titisan darah yang pertama sentuh pada bumi Allah ampunkan semua dosa orang yang berkorban itu ha, tu tuan-tuan ya kelebihan orang yang korban sebelum titisan darah pertama sentuh pada bumi semua dosa orang yang berkorban itu diampunkan oleh Allah Allah Ta'ala dan bila kita nak sembelih ni disunatkan kita membaca takbir Allahu Akbar. Ha, membaca takbir tu membesarkan Allah kerana ini hari raya Idul Adha. Jadi kita mengagungkan Allah Subhanahu Wa Taala. dan sunat bagi orang yang korban tu makan sedikit daripada daging korbannya. Begitulah firman Allah Taala auz syaitan rajim. Fakulu minha wa ta'imul ba'isal faqir. Maka makanlah sebahagian daripada korban itu dan berikanlah dimakan oleh orang-orang yang sengsara lagi yang fakir ha, itu yang afdalnya lah ha, kita nak cari orang fakir miskin kat mana ustaz kita tak tahu ha, tak apalah kita wakilkan orang yang mengelolakan korban ini ha, di atas sebahagian daripada kalau yang kita buat korban kat Australia lah kalau korban kat luar negeri dah tak adalah kalau ha, kalau dengan miskin kita bagi miskin. Ha, tapi kalau korban ke Australia, ha, dia bawa datang, kita ambil sikit, yang lebih kita bagilah pada orang fakir miskin. Amerika ha, akan uruskanlah untuk bagi kepada orang fakir miskin. Berkorban untuk orang lain. Ha, sekarang kita nak buat korban untuk orang lain. Macam mana boleh ke tak boleh? Perinciannya, jika korban untuk orang lain yang masih hidup, maka hukumnya seperti berikut. Pertama, boleh dan sah jika dengan izin dia. Ha, jadi orang masih hidup kena minta izin dia lah. Ya, sebab ni ibadat, korban ni ibadat. Jadi dengan itu kalau sekira dia punya pahal, nak dapatkan pahala ibadat dia, kita minta izin dia. Ha, kalau dia masih hidup, ni kita cerita yang hidup lah dulu ya. Dan tidak boleh dan tidak sah jika tanpa izin. Ha, tak boleh kalau tak ada izin. Dan tak sah kita sebutkan ni korban Ali bin Ahmad. Eh, mana Ali bin Ahmad? Ada kat rumah. Dia dapat izin je. Tak ada, tak aku tak minta izin. Aku buat saja hadiah pada dia. Eh, tak boleh. Dia masih hidup lagi ya. Ha, kita nak buat untuk isteri kita. Ataupun nak buat untuk apa ni. Ha, Siapa-siapalah orang-orang yang kita nak buat. Dan jika korban untuk orang lain yang telah meninggal dunia. Maka hukumnya. Ah ha, jadi sekarang orang dah meninggal dunia. Boleh tak Ustaz? saya nak buat korban untuk bapa, untuk mak, untuk datuk, untuk kawan, untuk isteri, untuk suami dan meninggal. Jika atas dasar wasiat darinya, maka hukumnya adalah sah dan boleh. Ha, kalau dia ada wasiat, wasiat tu dia pesanlah. Kalau aku mati, eh, buat kalah korban untuk aku ya. Ha, jadi dia pun ada tinggalkan duit, ada harta. Ha, jadi kita wajiblah. Ya, eh, kita kata waris ni wajib menyempurnakan wasiat dia. Ha, ya. Yeah? Jika tanpa wasiat darinya, maka hukumnya adalah tidak boleh dan tidak sah menurut pendapat yang kuat dalam mazhab Imam Syafi'i rahimullah ta'ala. Ha, jadi di sini dalam masalah tak ada wasiat. bapa ke atau isteri ke atau abang yang dah mati tak ada wasiat nak suruh buat korban. Habis macam mana ustaz? Dalam mazhab Syafi'i pendapat yang paling kuat tak boleh dan tidak sah Ah ha, itu pada pendapat kuat ya. Ha, sedangkan menurut pendapat Imam Rafi'i. Imam Rafi'i juga dalam mazhab syafi'i. Seorang ulama besar bukan, bukan sembarang sembarang ulama. Beliau mengata boleh korban untuk mayat. Walaupun tanpa wasiat daripadanya. Masya Allah. Boleh. Walaupun tanpa wasiat daripadanya. Ha, kenapa macam tu pula ulama yang kata boleh ni? Sebab Nabi kita SAW sendiri. Buat korban untuk umatnya sedangkan kita belum lahir lagi ke dunia. Allahumma inna hadza min ali min Muhammad wa Allahumma taqabbal min Muhammad wa ali Muhammad wa ummati Muhammad. Ya Allah, terimalah korbanin daripada Muhammad dan keluarga Muhammad dan umat Nabi Muhammad Allahumma sallallahu alaihi wasallam. Jadi mana Nabi buat korban untuk kita? Dan setengah ahli ulama pula buat korban untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Disebutkan oleh al-Imam oleh Imam Ghazali rahimahullah ta'ala dalam kitab Ahiyah Al-Middin bahawa Imam Muhammad bin Ishaq Sarraji An-Naisaburi rahimahullah ta'ala membacakan khatam Quran untuk Rasulullah SAW lebih daripada 10,000 ribu kali Masya Allah orang ma alim dan orang yang awarak ya? khatam Quran. Dia baca Quran khatam 10 ribu kali. Hadiah kepada Nabi SAW. Sayang daripada Nabi Allah SAW. Dan juga berkorban. Buat sembelih korban. Untuk Rasulullah SAW lebih. Bukan kata sama. Lebih 10 ribu kali. Masya Allah. Korban dia atas nama Rasulullah. Ya Allah. Ini korbanku atas nama Rasulullah SAW. Bismillah Allah Akbar. Ha, itu dia. Atas Rasul, nama Rasulullah. Jadi mana dia hadiah pada Rasulullah. Kenapa? Rasulullah ada hadiah pada kita. Eh, kita tak hadiah pada Rasulullah. Patut kita lah lebih-lebih lagi patut hadiah pada Rasulullah. Walaupun Rasulullah tu tak mengharapkan hadiah daripada kita. Dan Imam Al-Mu'ali Al-Mu'afaq rahimahullah ta'ala telah melakukan ibadat haji untuk Rasulullah SAW sebanyak 60 kali. Masya Allah. Ini pun wali Allah juga ni. Ya, wali Allah yang besar ni. Ya, Ali Al-Mu'afaq buat haji. Tiap-tiap tahun buat haji. 60 kali haji dia buat untuk Rasulullah sallallahu ha, alaihi wasallam. Ah bukan Rasulullah wasiat pada dia pun. Ha, tapi ini semua para wali-wali Allah. Jadi sebab itulah di sini ya. Ha, dalam masalah wasiat ini ada ha, memanglah kita kita akurlah ya bahawa pegangan Imam Syafi'i mazhab Syafi'i. Mazhab ni maknanya ulama-ulama mazhab -ulama Syafi'i pendapat yang kuat kata kalau orang dah mati mesti ada wasiat. Kalau tak ada wasiat tak sah. Ha, tetapi Imam Rafi'i seorang ulama besar dalam mazhab Syafi'i kata boleh membuatkan korban untuk orang yang dah mati walaupun tak ada wasiat ya ha, siapa-siapalah kawan kita ke teman kita ke saudara kita yang sudah meninggal ha, tapi kalau masih hidup kita minta izin dia tapi kalau dah meninggal kita boleh buatkan untuk mereka walaupun tak berwasiat kita niatlah hadiah untuk mereka Ya Allah, ini korban atas nama si Amat bin Kassim, kawan aku ni ya Allah. Aku sayang dia, baik dia. Ya Allah, bismillahirrahmanirrahim. Ha kita pun sembelih macam tu ya. Habis ustaz, kalau kita nak buat korban untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, macam mana kita nak buat korban? Tak apalah bila kita buatkan wakil, saya wakilkan anda untuk menghasilkan korban bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ha ya ada juga orang bertanya pada saya, macam mana kita nak buat untuk Rasulullah? Ha, jadi wakil tu kita letakkan nama jadi ha, dalam ha, borang kita iaitu kita letakkan nama untuk siapa kita yang menempah korban Ahmad bin kasim ha, tapi kita nak letak nama ha, adik kita anak kita kawan kita dan rasulullah sallallahu ha, alaihi wasallam letak ah ha ya satu orang satu ekor kambing satu orang satu ekor kambing sebagai contohnyalah ya ha, jadi boleh kita uh, buatkan macam tu kita niatkan jadi bila kita berikan uh, borang tu kita submit tu dengan kita punya wang kita tu kita dah letak niat dah ya Allah ini korban untuk si fulan si ada ha, nama pun sudah kita tuliskan. Ha, jadi kita dah sebutkan lafaz kita dengan hati kita, dengan lidah kita. Aku wakilkan kepada ustaz sekian-sekian-sekian untuk menghasilkan kurban. Siapa nama-nama-nama ni? Ha, kita lah hati kita sudah ada. Lidah pun kalau boleh kita lafazkan sekali. Supaya kita lebih sempurna dalam mewakilkan. Habis ustaz tu tak dengar ustaz tak apalah dia dah baca kita punya mesej tu ha, aku wakilkan kau jadi kita mengata aku terima wakil lah ha, jadi macam tu lah tuan-tuan ya Berkorban untuk orang lain yang masih hidup jika tanpa izinnya maka hukumnya adalah tidak boleh dan tidak sah kecuali pada empat masalah. Maka hukumnya adalah boleh dan sah. Apa dia empat masalah itu? Jika salah seorang dari anggota keluarga tersebut berkorban, maka seluruh anggota keluarga akan mendapat pahalanya. Bapa dia sembelih korban dan seluruh anak isteri keluarga satu rumah ni dapat pahala. Kenapa? Pasal ketua rumah tu telah buat korban. Ha, itulah sebab tu dalam mazhab Hanafi. Membuat korban ni dia namakannya seperti wajib. Sekurang-kurang seorang daripada family itu buat korban. Sekurang-kurangnya satu orang. Oh macam tu sekali. Kalau ada kemampuan lah. Kalau tak ada kemampuan memanglah semuanya terserah kepada kemampuan kita ya. Yang kedua, jika ketua negara membuat korban untuk rakyatnya, ha. Ketua negara buat korban untuk seluruh rakyatnya. Ha, padahal korban tu bukan berapa banyak, tapi itulah dia. Dia diharuskan untuk dia buat, jadi pahalanya dikongsi oleh rakyat macam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia korban dan dia pun niatkan untuk umat dia sekali. Dan jika seorang pengurus berkorban dari hartanya sendiri untuk orang yang di bawah jagaannya. Ha, seperti anak-anak yang belum balik. Ha, dia pun buat korban dengan harta dia. Ya, yeah? Anak belum balik nak minta izin. Apa? Budak belum balik lagi. Jadi dia sebelah korban untuk anak dia yang belum balik lagi. Boleh? Ya. Yeah? Ha, jadi di sini untuk kalau anak yang belum balik kita buat korban untuk dia. Tapi kita punya duit lah. Duit kita, duit bapak ni. Bukan kita ambil duit budak tu. Kalau kita ambil duit budak tu, ada ha, setengah ulama kata tak sah. Ha, jadi kalau boleh ya, ha, kepada mereka yang buat korban untuk anak, ambillah duit kita sendiri jangan ambil duit anak ya. Allahu alam ya. Ah ha, ambillah itulah dia tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah dan ada beberapa masalah-masalah yang berhubungan dengan haiwan korban akan kita sambung lagi insyaAllah pada pelajaran esok insyaAllah ha, jadi tuan-tuan dan puan-puan rahimah Kemullah, malam ini pun saya ada juga kuliah di Masjid Sultan ya 7.30 ke 7.45 ke tentang Syama'il Muhammadiyah iaitu tentang peribadi Nabi SAW dan pada pukul 9 malam ni ada pula pelajaran Al-Hikam Tasawuf ya di Masjid Al-Hasanah ha, siapa-siapa ada masa silakanlah Ha, ya tuan-tuan dan puan-puan hari ini dah akhir bulan syawal. Besok dah satu zulkaid dah. Kita nak namakan tazkirah syawal besok dah tak boleh dah. Dah habislah bulan syawal. Ha, jadi kita akan kekalkan dengan kita punya pengajian ini. Dengan kita namakan kuliah iaitu Fardu Ain kuliah fardu ain. Memang pun um, yang kita sebut semuanya fardu ain ya. Ha, baiklah para jemaah sekalian sampai situ saja minta maaf banyak, banyak kalau saya ada tersilap kata terkasar bahasa yang mana benar semua pada Allah yang salah silap pada kelemahan saya sama sama kita baca istighfar astagfirullahalazim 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 subhanakallahumma bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik وباللطاف والهدايه والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته